One. Eight. Nine. Sixteen. Seventeen. T4. 25. 32. 33. 38. 39. 46. 47. 54.
55. 59. 60. 67. 68. 85. 76. 82. 83. 90. 91. 97. 98. 104. 105.
102. 114. 117. 121. 126. 132. 139. Close your hand in the frame.1. 1. 1. 1.
4, and we start from 6. One. Four. Go to 1, shall trump 5. One. Blue. Six. Seven. Twelve. Thirteen.
sviluppò. Chao Chuang, Sartin. One. Six. Seven. ，麻烦把手机静音，谢谢。 贺国强 seven， 加川 five。 One. Seven. 8. 13. 14. 21.
加创 21。等一下，One. Yellow ball. Hook shot. One. Yeah.
1. Jiaochuan, 1. Four. Jiaochuan, 4. Yeah. Jiaochuan and friend. One. Hogochang, 1. One.
8. Nine. Twelve. Thirteen. Nineteen. Twenty. Twenty-two. Jia Chuang, 22. One.
6. Seven, fourteen. Fifteen. 21, 22. 29, 30. 35. 加创, 35.
One. Eight. Nine. Eleven. Twelve. Seventeen. Eighteen. Twenty-five. Twenty-six. Thirty-four. Thirty-seven. Hogochang, 37.
4. Jiaochuang 4. Fine. Go Chang, five. Jiao Chuang and the friend. One. Green ball. Focus on one.
One. Go, go, Chang. One. One. Six. Seven. Fourteen. Fifteen. Twenty. Twenty-six. 27. 34. 35. 41, 42,
49, 50. Fifty-six. 57. 62. 63. 68. 69. 75. 76. 83. 84. 89. 91. 94. 98. 103. 109. 116, 小创 and friend， 请大家尽快入座。Frame five， 小创 to break。
1. Six. Seven. Fourteen, 15, 22. 23. 30. 加创 30. 4. That means 加创 4.
1. Five. Twelve. Thirteen. Nineteen. Twenty. Twenty-seven. Twenty-eight. Thirty-three. 34. 41. 42. 49. 50. 57. 58. 63.
76. Date 81. 85. 96. 103. Zhao Chuan and friends. 8. 9. 14. 15. 22.
23. Ten to eight. Seven. Eight.
15. Sixteen. 31. 32. 39. 40. 47. 48. 55. 56. 63. 64.
Hogochang, 64. Four, and it is Hogochang, four. Three ball. One. Eight. Nine. Fifteen. Sixteen. Hogochang, 16, and frame. One. Six. Seven.
13. Hogochan, 13. One. Three. Four. Eleven. Twelve. Nineteen. Twenty. Twenty-seven. Twenty-eight. Thirty-four.
35. Forty-three. Bogotian, 43. One. Three. Four. Ten. Eleven. Eighteen. Nineteen. Twenty-six. Twenty-seven. Thirty-four. 35. 41. 43.
46. Fifty-five. 61. 68. 加创 new match.